Adakah anda perasan dari segi bahasa, wujud dua istilah yang berbeza iaitu lautan dan laut yang digunakan bagi menamakan kesemua jenis benda atau jasad air yang ada di bumi. Laut atau sea digunakan bagi mewakili kawasan jasad air yang lebih kecil saiznya serta kelilingi kawasan pulau dan semenanjung, seperti Laut Cina Selatan. Bagi lautan, pula atau ocean, hanya ada 5 jasad air utama di bumi yang masih diperdebatkan layak dikategorikan sebagai lautan, iaitu Lautan Pasifik, Lautan Atlantik, Lautan Hindi, Lautan Arktik dan yang terakhir Lautan Antartika. Kenapa kita menggelarkan kesemua lautan itu dengan nama begitu? Di sini, kami akan senaraikan 5 fakta menarik nama lautan utama di dunia yang mungkin anda tak tahu. Teruskan menonton dan sebelum itu, jangan lupa ikuti channel kami. Yang pertama adalah Lautan Arktik. Lautan Arktik dinamakan sempena kawasan kutub utara bumi yang kita namakan sebagai Rantau Arktik, meliputi 8 negara iaitu Denmark, Kanada, Iceland, Norway, Sweden, Finland dan juga Amerika Syarikat. Istilah Arktik dipinjam daripada istilah asal Yunani iaitu Arktikos yang membawa makna berhampiran beruang di utara. Istilah ini dengan kata akarnya pula adalah Arktos atau beruang. Kenapa beruang? Pendapat popular menyebut nama kawasan ini dipilih kerana hanya di sini beruang kutub dapat ditemui. Bagaimanapun, pandangan ini dikatakan kurang tepat. Sebenarnya nama Arktik digunakan kerana kawasan ini jujuran bintang yang dikenali sebagai Ursa Besar dan Ursa Kecil sentiasa dapat dilihat. Ursa adalah istilah dari bahasa Latin yang mewakili makna beruang. Seterusnya adalah Lautan Atlantik. Lautan kedua terbesar dunia adalah Lautan Atlantik dinamakan sempena kisah mitologi Yunani yang direkodkan. Ia adalah hasil tulisan seorang penulis bernama Stesichorus yang hidup sekitar tahun 630 sehingga ke 555 sebelum Masihi, mengisahkan tentang seorang makhluk gergasi bernama Atlas. Selepas peperangan di antara golongan gergasi dengan dewa orang Greek, golongan gergasi yang tewas dihadapkan kepada perbicaraan lalu dijatuhkan hukuman masing-masing kerana menderhaka kedudukan dewa dan dewi. Atlas dijatuhkan hukuman perlu memikul langit dan syurga sepanjang hayatnya. Lokasi yang dipercayai berdirinya Atlas menanggung hukumannya dikelilingi air yang dinamakan sebagai Atlantiki Pelge atau Lautan Atlas. Dari sinilah nama Atlantik diambil. Nama ini telah melalui perubahan bahasa menjadi beberapa varian berbeza seperti Lautan Atlantis, sebelum ejaannya dalam bahasa Inggeris ditulis sebagai Atlantik atau Atlantik. Seterusnya berada pada nombor 3 adalah Lautan Hindi. Berbeza dengan kesemua lautan dalam senarai ini, Lautan Hindi adalah satu-satunya kawasan air yang dinamakan sempena kawasan atau tanah yang ada berdekatan dengannya. Pada awalnya, masyarakat barat menamakan kawasan lautan ini sebagai Lautan Timur atau Eastern Ocean. Selepas proses-proses penjelajahan lebih giat dijalankan, rekod-rekod rasmi kerap menamakan kawasan lautan ini sebagai Oceanus Orientalis Indicus atau Lautan Hindi Timur. Semuanya disebabkan kewujudan sebuah tamadun yang terdapat kawasan ini iaitu Tamadun Indus sekitar tahun 3300 sehingga 1300 sebelum Masihi. Orang Indus menamakan masyarakat mereka iaitu dalam istilah tempatan sebagai Sindhu atau sungai, membawa makna orang sungai, hasil pertemuan masyarakat di sana dengan penjelajah dari barat. Penyelidik geografi barat mula merujuk mereka sebagai Indus. Penggunaan istilah itu bagi mewakili kawasan di bahagian timur bumi daripada kacamata masyarakat barat diperluaskan sehingga turut merangkumi kawasan sekitar Indonesia. Sungai yang didiami masyarakat Indus sepanjang 3,180 km ini masih kekal wujud sehingga ke hari ini, merentasi beberapa negara seperti China, India dan Pakistan. Sementara itu penggunaan nama Lautan Hindi atau Indian Ocean direkodkan kali pertama secara rasmi pada tahun 1515, berdasarkan sejarah dan hubungkait tamadun Indus dengan kawasan tersebut. Tunggu sekejap. Ambil nafas dan saya fikir kita akan sambung video ini pada bahagian kedua. Sampai di sini dulu. Sekian, terima kasih. Jangan lupa ikuti channel ini dan anda amat dihargai.